Ya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada murid-murid. Hari ini kita akan tengok macam mana kita nak buat permasalahan nisbah setara. Okay, kalau di sini soalan dia tanya bagaimana tulis setiap nisbah berikut dalam bentuk termudah. Termudah. Okay, tapi ini adalah nisbah mengikut unit. Maknanya kita ada hari, kita ada minggu, kita ada hari. Okey, maknanya minggu ni kita perlu tukar dia, unit dia tukar. Tu minggu. Bersamaan dengan 7 hari. Okey, kamu mesti tahu macam mana nak tukar dia punya nilai tu, unit. Jadi kalau 3 minggu bersamaan dengan, okey, 3, tengok 3 kat sini 3 bahagi 1, 3 per 1 darab 7 hari. Jadi 3 minggu bahagi 1 minggu sudah tiada kan? Minggu bahagi minggu jadi 1. So 3 darab 7 sama dengan 21 hari. Okey, kemudian barulah kita boleh lihat. Okey, kita ikut kembali 15 kepada 21 kepada 9. Okey, lihat di sini, ini semua nombor bulat yang besar dan mereka ada faktor sepunya. Okey, ada faktor sepunya. 15 boleh bahagi dengan 3, 21 boleh bahagi dengan 3, 9 juga boleh bahagi dengan 3. Jadi kita bahagi 3, okay, kita guna per saja untuk senangkan. Okey, sebab ini nisbah. Kalau anda bagi jawapan macam ni, anda tidak buat dalam bentuk termudah, tak jawab soalan. Okay, jadi jawapan dia ialah 15 bahagi 3 sama dengan 5 kepada 21 bahagi 3 you dapat 7 kepada 9 bahagi 3 dapat 3. Jadi inilah yang paling mudah jawapan dia. Okey, next kita tengok pula. Maknanya ada soalan nombor 8 ni kan. Ungkapkan setiap nisbah tersebut dalam bentuk termudah. Okey, kamu tengok A, 5 kepada 5 sama juga macam kita buat tadi. 21, 15, 15, 21, 9. Kamu kena kecilkan. Jadi sekarang mari kita lihat. Saya nak tujukan kepada G ni, pecahan. Sebab murid selalu lemah dalam pecahan. Okay, mari kita jawab G bersama-sama. Okey, 2 per 3 kepada 1 per 2 kepada 3 per 4. Untuk nisbah, kamu kena bagi nombor bulat. Bagi nombor bulat. Nombor bulat dia tak boleh terima. Okey, macam F ni pun tak boleh terima. F pun ialah nombor berpuluhan. Ini ialah nombor pecahan kan? Okey, macam mana kita nak slash, kita nak buang yang ni. Okay, kamu lihat, ini ialah per 3, ini ialah per 2, ini ialah per 4. Macam mana kita nak buat tu? 3, 2, 4, kita kena cari yang ni. 3, 2, 4. Okey, bahagi dengan 2 dulu, yang paling kecil. So, tak boleh 1, maknanya 3 bahagi 2 tak boleh, letak 3. 2 bahagi 2, 1. 4 bahagi 2, you dapat 2. Okey, so bahagi lagi dengan 2. 3 masih tak boleh. Ini 1, ini ialah 1. Okey, last kali saya bahagi 3. 1, 1, 1. Gunakan
gandaan sepunya terkecil. Very the smallest number. So mana GSTK? GSTK dia yang ni. Okay, maknanya GSTK sama dengan 2 darab 2 darab 3. 2 darab 2, 4, 4 darab 3, 12. So, saya dapat 12. Okey, 12 eh. Okey, bermakna bila kita dapat GS, kita darabkan semua ini dengan 12. Okey, mari kita lihat bersama-sama. Maknanya yang di paling kiri 2 per 3. Okey. Darab 12. Okey. And then kepada ni 1 per 2 kan. Kita nak cari yang sama yang kita boleh cancelkan dia. Okay, 1 sorry, 1 over 2 times 12. Okay, and then 3 per 4 juga kita darabkan dengan GSTK yang kita sudah dapat tadi. Okey. Okey. Jadi apa yang berlaku di sini ialah okey, macam mana nak buat darab ni? Okey. 2 darab 12 per 3. Jadi kita kecilkan nak senang. 12 boleh okay, 12 bahagi 4, you dapat 3. Okay, selepas itu, 2 darab 4, saya dapat 8. Kepada 6, kepada, saya dapat 3 darab 3, ialah 9. Okay, sekarang ni, saya boleh tak mudahkan nisbah ini? 8 kepada 6 kepada 9. Boleh tak bahagi dengan 2? 8 bahagi 2 boleh. 6 bahagi 2 boleh. 9 bahagi 2 tak boleh. Sebab nanti you akan okay. Selamat mencuba. Nisbah. Point dia ialah untuk besarkan nombor, besarkan nilai, you gunakan darab. Mesti darab tu sama. Okey, kalau kecilkan, bahagi. Okey, itu sahaja. Dua operasi sahaja untuk nisbah setara. Okey.